So pakcik saya, dia offer saya, dia tanya kat saya nak try ke. Kita waktu tu umur yang memang muda kan, so kita semua kita nak try. So saya pun try lah. Assalamualaikum. Selamat datang ke set reality. Bersama saya hari ini kita ada panggil saya Cik B lah. Okey Cik B. Saya difahamkan Cik B ada hantar DM kepada kami di reality nak bercerita tentang kisah peribadi Cik B yang mana. Boleh Cik B terangkan kepada saya? Saya nak kongsikan pengalaman saya pernah ambil satu barang ni. Saya tak tahu nak cakap barang ni macam mana. Boleh bagi tahu ke dekat audiens? Boleh. Saya nak ceritalah that pengalaman saya ambil ganja, tapi sekarang saya dah berhenti. Cik B, kita berbalik kepada macam mana semua ni boleh terjadi Cik B? Macam mana Cik B boleh terlibat dengan ganja? Dibesarkan macam mana? So saya tinggal dengan mak saya, which is mak saya tu ibu tunggal. So dalam rumah tu ada saya, mak saya, pakcik saya sebab dia masih belajar lagi. So dia tinggal satu rumah lah dengan adik kepada mak ni lah. Adik kepada mak saya. Lepas tu dengan adik saya yang baru sekolah rendah. So ada satu hari tu bila saya balik rumah, saya tengok pakcik saya lepak dekat kita orang punya ruang tamu. Saya nampak dia pegang macam rokok. Tapi bau dia macam lain daripada rokok. Dia macam kuat sikit. So pakcik saya, dia offer saya, dia tanya kat saya nak try ke. Kita waktu tu umur yang memang muda kan. So kita semua kita nak try. So saya pun try lah. So bila dah lama try tu, bila kita dah dewasa kan, kita dah ada kawan-kawan kita sendiri, kita dah biasa pergi ke clubbing sebab biasalah umur muda-muda kan kita memang akan bebas. Dari umur berapa tu pergi ke club malam? Saya daripada umur 17 dah start pergilah sebab yelah kita ikut circle of friend kita kan, so enjoy je lah kan. So bila dah selalu pergi clubbing tu, bila circle of friend saya tahu yang saya isap ganja, so diorang selalu tanya kat saya kat mana saya dapat barang lah. Kat mana saya dapat barang tu. So saya fikir time tu macam mak saya pula tak selalu ada kan. Kita pun dah selalu nak enjoy, mesti nak cari duit sendiri kan. So saya fikir, saya rasa why not kalau saya sambil saya smoke tu, saya jual je sekali. So at the same time, saya still boleh enjoy. Sebab kita ada duit. Dapat barang tu daripada mana yang Cik B hisap, yang Cik B cakap selalu Cik B dah mula menghisap ganja tu selalu. Daripada mana Cik B dapat barang-barang tu? Selalunya daripada pak cik. Betul, daripada pak cik saya. Pak cik kira pak cik menjual kepada Cik B atau pak cik bagi secara percuma? Tak, dia tak menjual kat saya tapi dia bagi kontak lah untuk siapa saya boleh berurus. Oh, dia bagi kontak? Betul. Saya jual kat kelab malam dengan kawan-kawan yang kenal dengan saya lah. Lepas tu dah makin lama-lama tu lagi ramai orang cari saya untuk nak beli. Tapi saya sampai dah tak kenal dah diorang tu siapa. Maksudnya dia kawan daripada kawan daripada kawan. So dah jauh lah. Maknanya dekat sini Cik B daripada benda yang suka-suka untuk have fun tu sampai duit tu banyak ke Cik B? Sampai boleh belanja, buat belanja harian. Selalunya saya tak buat belanja harian. Tapi memang saya buat duit tu khas untuk saya have fun je. Contohnya macam kawan saya ajak pergi lepak pantai ke. So duit itulah saya guna more kepada saya nak bersukaria, have fun dengan kawan-kawan. So umur 17 dah start menjual, sekolah lagi masa tu? Sekolah lagi masa tu. Sampai umur? Saya menjual sampai umur saya 23 tahun. Tapi Cik B, daripada berdasarkan apa yang kita bincangkan hari ini, yang kita perkara yang Cik B lalui inilah, saya tak boleh fikir yang tak boleh hadam satu benda yang mana Cik B seorang wanita, maaf kan Cik B, maaf saya cuma nak jelaskan yang mana Cik B seorang wanita tapi Cik B terjebak dalam dunia dadah,
ganja ni dan menjual pula tu. Dia sangat tak masuk akal bagi saya sebab perkara ni biasanya lelaki yang buat. Tapi bila Cik B sendiri mengaku, saya terkejut. Jangan sangka yang macam bila-bila orang tengok jual mengedar dadah ke apa ke, orang akan anggap lelaki je. Tapi sebenarnya kat luar sana ramai je perempuan yang ambil benda ni, yang ada yang jual juga, tak kisahlah student ke atau dah kahwin ke atau belum ke, daripada umur berapa ke, ramai je lagi kat luar sana. Saya pun sebenarnya tak adalah nak cakap saya berani sangat. Tapi sebabkan saya ada pakcik saya yang, yelah, kita panggil apa, seorang lelaki yang mengajar dan menjaga saya dalam saya tempoh saya menjual dan hisap ganja tu kan. So saya rasa lagi selamat sebabkan ada dia. Sebab kalau tak ada pakcik saya ni, mungkin benda ni tak jadilah. Pakcik Cik B masih masih ada macam biasa. Dia masih menghisap lagi. Betul. Dia masih menghisap lagi. Tapi cara saya nak berhenti tu sebabkan di umur saya sekarang kan, lepas saya dah habis SPM tu, saya sama belajar. So saya tak banyak sangat jumpa dengan pakcik saya. So saya jauhlah daripada macam sumber-sumber saya nak hisap ke ganja tu ataupun nak jual ke. Cik B, maknanya Cik B setuju ke kalau saya kata yang ialah pakcik Cik B adalah punca segala-galanya apa yang Cik B buat, menjual, menghisap? Kalau dulu mungkin saya akan salahkan pakcik saya lah. Tapi bila saya dah meningkat dewasa, saya rasa apa yang saya buat ni semua atas pilihan saya sendiri. Saya yang nak buat. Sebab pakcik saya tak ada pun pernah paksa saya untuk saya ambil ke, untuk saya cuba atau untuk saya jual ke. Dia tak pernah paksa saya, tapi saya sendiri yang masukkan diri saya ke dalam dunia itu. Cik B, selepas benda semua yang Cik B dah lalu, apa yang membuat Cik B berhenti di usia umur 23 tu, Cik B? Dengan Cik B kata duit banyak, boleh have fun, apa yang buat Cik B berhenti? Bila ada satu benda yang besar terjadi dalam hidup saya, maksudnya ada satu hari tu saya macam biasa, memang selalu saya pergi clubbing. So selalunya bila mabuk, saya ada masa saya akan ke rumah, balik ke rumah kawan saya lah. So bila saya tengah mabuk tu, saya dapat panggilan telefon daripada mak saya. Tapi benda ni macam nak cakap, biasanya kalau kita dah mabuk, kita rasa macam takkan kita nak cakap dengan mak kita dalam keadaan kita pun tengah ting-tong kan. So saya cakap kat mak saya macam, mak, esok-esok je lah saya call, saya cakap dengan dia macam tu. So saya tak dengar pun apa yang mak saya sendiri nak bagi tahu kat saya malam tu. Lepas habis clubbing tu, saya memang tidur rumah kawan saya. Lepas esok paginya, saya balik ke rumah saya. Saya dapat tahu yang itu adalah malam yang sebelum tu adalah malam yang terakhir saya dapat cakap dengan mak saya. Bayangkan bila kita dah esok tu balik, mak saya dah tak ada dengan saya. Saya dah tak ada siapa-siapa kat dunia ni. Saya dah tak ada mak, saya dah tak ada ayah. Saya sorang-sorang je. Yang tinggalnya saya dengan adik saya yang kecil tadi itulah. So itu adalah salah satu sebab kenapa saya ambil untuk berhenti nak jual dengan hisap barang ni. Saya berhenti tu pun sebab saya fikir, bayangkan saya dah rasa macam saya tak ada mak dengan ayah, saya dah tak ada tempat nak bergantung. Kalau saya tak ada nanti, apa jadi dengan adik saya? Adik saya kecil lagi. So
itu adalah salah satu sebab kenapa saya pilih untuk berhenti daripada jual dengan hisap barang lah. And then saya decide untuk bawa adik saya keluar dari rumah tu sebabnya untuk jauhkan diri daripada pakcik saya. Sebab saya rasa itu adalah benda yang terbaik bagi saya dengan adik saya nak membesar.